agent itu. Yang ngaji yang dekat ternyata adin tuh. Jangan nali kebut bang. Tidak mana mah. Gimana mah? Macina ben mah gua mah. Mah dor mah ngui ngijan dong nama. Mah dua tilal lele tap gua mah lel kena gua ke mah jen jaga dajen. Mah dor mah. Ya mah dor mah nanti nena aku lagi ngata di nama. Abru nih mah damar mah. Mah dor mah ini masih mun nama. Mah cepok mah cepur mah rudu mah. Entah mah bagian mana aja. Tiang ku dengan ini nama. Ah, macam kena ngong mang mah. Entah. Ah, mah lu kau ni cerai. Lu kau ni lu. Kau nak cukup mana nama ada maru macam mana maru cangin bel cangguju kau ni kau maru bel lah macam aku lagi nak buat nama kau dia.